Okay, hai, Assalamualaikum. Hari ni dapat lagi satu barang ni. Aku beli online, barang pancing. So excited jugalah nak unboxing benda ni. Sebab apa? Sebab ni first time aku beli barang pancing yang agak mahal lah. So ini aku akan buat unboxing. Jom. Pisau tak ada, kita pakai tangan je. So aku dah suruh seller apa, pakai bubble wrap. So dia pakai bubble wrap, bagus lah seller tu. Nanti aku letak link lah dekat bawah, korang boleh support dia dekat Shopee. Dan harga aku boleh kata cari-cari yang dekat dalam apa, online tu, yang ni boleh kata paling murah juga lah. Plastik, buang. Sekejap lagi aku juga kena kutip tu. Okay. Kalau pisau ni senang je. Pisau tak ada, mana pergi. Dengar plastik dikoyak lah guys, puas hati. Dah nampak sikit lah. Apa benda ni, apa benda ni. Ya, itu dah. Nampak tak? Okay, ni barang dia. Reel daripada Japan. Creative Power SWC3000PG daripada Gtech. So kata, kedai lah kata beli ni tengah famous lah sekarang ni. Tulisan dia tak nampak sangat lah, sebab warna purple. So dekat atas kotak ni ada tulisan Creative Power ni lah. Bendera Jepun tau, bukan Japan. Okay, kat tepi tepi sini dia ada tulis metal body, gear ratio. Tak nampak sangat lah. 521 12 tambah 1 ball bearing. Kat bawah ni line capacity. Okay. Sampah. Excited guys, buka. Tu dia. Ada lagi. Ni macam kotak pelindung je lah. Kat dalam benda sama tadi. Bau kedai. Bau kedai. Kotak dia. Dah dapat sekali apa ni, liquid oil untuk maintenance ni kot. Spinning rail part list. Tu aku rasa tak ramai punya baca benda ni. Kita skip je. Ini nama dia Creative Power daripada Gtech. So kedai kata famous sekarang ni. So aku akan dapat,
Ini dia punya bag. Kenapa bag ni? Ada logo Gtech. So inilah dah. Tada. Limited Japan. Ui. Harga dia tak adalah mahal sangat, tapi bagi aku inilah first reel yang beli yang mahal lah. Okay. Dia punya body dia kata metal. Buka spool ya. Okay, ini spool ya. Dalam. So apa yang aku tengok kat YouTube, design macam ni kat dalam dia ni, untuk salt water lah. Kita nak bagi air masin masuk. Tali aku tak tahu lagi nak pasang tali berapa untuk reel ni. Tengoklah nanti. Okay, masuk tali 15 LB kot. Spool ni ada tulis Creative Power dengan logo Gtech. Selain pada tu tak ada. Bawah ni ada tulisan gear ratio. Dia pakai aluminium besi juga dia punya. Apa benda ni? Nampak pusing ni. Betul ke? Tak boleh masuk. Ke belah lain. Oh, belah lain. Tak sabar juga nak try ni. Nanti kalau ada kesempatan. Oh, dekat bawah ni dia ada tulis, ada lagi lah perkataan maximum drag 16 kg tulisan dia. Tak sabar juga lah nak try. Oh, rasa lain macam sebab mahal. Okay lah guys, itu je lah. Inilah reel dia. So nanti aku akan buat video tarikan lah, review kalau kesempatan ada.
Okay, terima kasih menonton.